Saya bukan ambil daripada mana. Ini daripada wakil jawatankuasa teknikal di bawah selian Yang Berhormat sendiri pada dalam syarat jawatankuasa teknikal berkaitan dengan elemen jenayah syariah di negeri Kelantan. Jadi itu perakuan yang telah pun disebut bahawa pada 11 dan 12 akan dimasuk kepada akan dibentang ke dalam mesyuarat majlis raja-raja. Jadi maknanya bagi saya faham bahawa benda itu sudah ready, get ready untuk dibawa dan sudah proses akhir untuk membolehkan kalau tidak pada sidang ini. Jadi sebab itu saya bimbang apabila yang Muhammad mengatakan bahawa kena balik kepada kabinet. Sekarang kabinet dari segi komponen Barisan Nasional sudah pun menunjukkan satu sikap, iaitu gerakan telah melakukan satu saman pemula kepada kerajaan Kelantan. Sepatutnya Yang Berhormat sebagai menteri yang menjaga hal ehwal agama sepatutnya harus ada bantahan terhadap Yang Berhormat pokok sena cukup lah. Yang Berhormat menteri itu faham lah. Tak direkodkan apa pun cakap. Cukup lah Yang Berhormat. Bagi mempertahankan lagi kerajaan. Ya, cukup. Itu yang sepatutnya dilakukan. Tapi sampai hari ini, terima kasih. Yang Berhormat. Ya. Sila. Terima kasih banyak Yang Berhormat Pokok Sena. Saya sebutkan tadi bahawa kita dalam proses untuk kita nak membawa kepada Majlis Raja-Raja dan confirm kita tak bawa pada tarikh yang sebagaimana Yang Berhormat sebutkan, sebab bukan urusan jawatankuasa untuk bawa, tapi dia ada kena-mengena dengan urusan kerajaan termasuk pejabat AG dan sebagainya. Terima kasih Pokok Sena. Yang Berhormat Lembah Pantai telah membangkit. Kok senang ni sebenarnya? Mohon dulu gerakan. Gerakan sama ni Yang Berhormat takkan duduk dia. Yang Berhormat tak buat keluar lah kenyataan. Yang Berhormat Menteri Jaga Agama. Sabar sudah. Menteri Jaga Agama takkan setuju. Yang Berhormat setuju dengan gerakan sama supaya menghalang pelaksanaan. Sila. Yang Berhormat. Cukup lah cukup. Ya, Yang Berhormat. Yang Berhormat. Isu lain Yang Berhormat. Yang Berhormat Pokok Pantai. Saya Lembah Pantai. Ya ya. Tak. Saya pergi untuk Lembah Pantai. Yang Berhormat. Lah kenapa tanya Yang Berhormat? Yang Berhormat. Saya oleh kerana Yang Lembah Pantai tidak hadir pada hari ini, saya pergi terus kepada Yang Berhormat Bukit Katil, di mana Yang Berhormat Bukit Katil telah meruntut. Saya rasa saya minta penjelasan apa menteri itu. Saya dah bawa benda ni Tuan Speaker, tetapi setiap kali dijawab benda yang sama, dan apabila timbul masalah ni menteri tidak menjawab. Di luar sana pun menteri tidak menjawab tentang sikap kerajaan bagaimana. 355 ni lama dah cakap dah. Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat pada punta. Yang Berhormat pada punta, duduk ya. Ya. Yang Berhormat. Ya. Jadi masalah di luar sana. Kena ada satu sikap daripada menteri untuk menjawab soalan-soalan ini. Ya. Ya, Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Saya tanya tadi apa sikap? Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat. Ya, Yang Berhormat cukup. Yang Berhormat Pokok Sena. Yang Berhormat Pokok Sena. Yang Berhormat Pokok Sena, cukup. Pokok Sena. Dan Yang Berhormat. Yang Berhormat. Ya. Yang Berhormat. Satu yang harus ada ketegasan daripada seorang menteri yang menjaga hati ehwal agama. Tak. Okey. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Private member bill dia ada peraturan dengan parlimen. Ikut peraturan parlimen Yang Berhormat. Sebab itu cukup. Yang Berhormat. Berhormat. Ya. Yang Berhormat, Yang Berhormat. Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Pokok Sena. Ya, duduk. Yang Berhormat Pokok Sena. Yang Berhormat. Ya, saya ada peraturan Yang Berhormat. Kita ada peraturan. Ya. Cukuplah Yang Berhormat. Kita tak boleh nak paksa Yang Berhormat Menteri menjawab. Mana ada peraturan untuk memaksakan? Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat sengaja ni Yang Berhormat nak balik awal ya. Ya. Cukuplah Yang Berhormat. Ya.
Cukup. Ya Mama Menteri ya. Ya Mama. Ya Mama Pokok Sena. Kenapa berdegar-degar Ya Mama Pokok Sena? Ya. Duduklah dulu Ya Mama. Ya Ya Mama bertekak dengan saya ini kenapa? Cukuplah saya kata cukup duduk. Ya Mama. Okey. Ya Mama. Ya Mama. Duduk dulu. Dah apa pasal? Duduk ni. Ganja nak minta speaker halau nak jadi juara. Bukan tak tahu. Dia nak kena. Jangan keluarkan dia jadi hero tadi. Pokok Sena nak jadi juara. Ya, yeah. Cukuplah Ya Mak, cukup. Sila Ya Mak. Speaker jangan keluarkan duduk. Dia. Duduk lah dia ni. Duduklah kalau nak minta menteri. Ya. Ya. Yang Mak speaker yang Pokok Sena minta penjelasan. Saya bagi tahu bahawa peraturan di parlimen sama ada bil-bil yang dibawa perlu mengikut peraturan dan kita melihat kepada bil-bil yang telah akan dibawa. Ya. Yeah. Lah, saya minta pendirian peribadi dah. Setuju tak setuju dengan peraturan nombor bil yang dibawa oleh Mama? Ya Mama. Apa? Ya Mama. Ya Mama. Cukuplah Ya Mama, tak payahlah menguji kesabaran saya Ya Mama. Ya Mama Pokok Sena. Sekali lagi Ya Mama Pokok Sena, saya duduk minta duk. Dah saya tahu Ya Mama nak minta saya keluarkan Ya Mama. Saya tahu Ya Mama nak jadikan isu ni. Saya tahu Ya Mama sengaja minta saya rehatkan Ya Mama. Saya faham. Saya dapat cue boleh read apa Ya Mama. Okey. Sekali lagi Ya Mama berdiri, saya tidak akan teragak-agak. Ya Mama Pokok Sena. Ya Mama Pokok Sena. Ya. Ya. Datuk Speaker, Pokok Sena sengaja cari jalan. Biar cukuplah Ya Mama. Dia tak apa. Dia saya kempen hero. Dia sengaja jadi hero. Biar jangan hal berjuang. Itu saja. Kalau dia jadi halau, dia hanya jadi hero. Halau. Jangan halau. Jangan halau. Jangan halau. Biasa. Ya Mama. Ya Mama, Ya Mama. Ya Mama. Yang lain diam. Ya Mama, semua duduk. Ya Mama, Pokok Sena semua duduk. Semua duduk dulu. Ya Mama. Saya faham Ya Mama. Duduk. Ya Mama, yang lain diam. Saya nak berurusan dengan Pokok Sena sekejap. Duduk. Yang lain duduk. Ya. Cukuplah. Yang lain, Yang berhormat lain. Diam. Yang Muhammad. Duduk. Yang lain duduk. Yang Muhammad, Pokok Sena. Yang lain duduk. Duduk, Yang Muhammad. Ya Mama. Ya Mama apa yang payah sangat? Duduk. Dah saya minta penjelasan daripada dia. Saya kata duduk. Ya Mama, saya kata duduk. Saya tahu Ya Mama minta saya speaker daripada orang Islam tak peduli apa yang Ya Mama nakkan. Saya faham, saya tahu. Saya kata duduk. Bukan. Ya Mama. Ini soal isu agama. Isu Ya Mama. Yang lain duduk. Saya nak berurusan dengan Pokok Sena. Duduk Ya Mama Pokok Sena. Ya Mama Pokok Sena, sila duduk.
Ya, sila duduk. Yang berhormat Pokok Sena, sila duduk. Yang berhormat Pokok Sena. Okey, yang berhormat Pokok Sena. Yang berhormat Pokok Sena. Yang berhormat Pokok Sena. Yang Pokok Sena, duduklah. Dah, yang lain diam. Yang Muhammad Menteri duduk, Yang Muhammad Menteri duduk. Semua duduk. Saya nak berurusan dengan Yang Muhammad Pokok Sena. Yang Muhammad Pokok Sena. Ya Nabi Ya Rahim. Ya, Astagfirullahalazim. Ya, mengucap. Ya, duduk Yang Muhammad Pokok Sena. Apa yang nak seh ni, duduk. Dah, saya minta duduk. Saya minta duduk sekejap. Saya minta duduk. Saya tahu Yang Berhormat, saya faham Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat ini ada peraturan mesyuarat. Saya minta Yang Berhormat duduk. Saya nak berurusan dengan Yang Berhormat. Nak, Yang Berhormat Pokok Sena. Dah, Yang Muhammad apa susah sangat ikut peraturan mesyuarat. Bila saya kata saya sedang bercakap, Yang Muhammad kena duduk diam. Boleh tak? Duduk diam. Duduk diam, duduk. Ini saya faham Yang Muhammad sengaja. Saya faham Yang Muhammad sengaja. Saya faham Yang Muhammad nak jadi hero. Biar kesendirian. Duduk. Ya, Mama duduklah. Ya, Mama menteri nak. Ya. Ya, Mama. Datuk Speaker. Terima kasih banyak. Cuma saya nak jelaskan gini Yang Berhormat. Kita dah dengar dah bagaimana kalau groundnya kita lihat di Dewan dengan Negeri Kelantan. Kita sudah perhatikan bahawa sokongan 100% yang telah diberikan. Dan di Dewan ini kita menunggu melihat bil itu dan untuk tujuan sokong ataupun tidak itu kita tengok isi bil yang dibawa. Bawa dulu. Sebab bil itu Yang Berhormat, duduk dulu nanti sekejap. Jangan emosi sangat Yang Berhormat. Dia bila kita tengok bil, dalam bil tu apakah yang terkandung dalam bil tersebut? Sebab sejauh sekarang kita tak tengok lagi bil yang akan dibawa, yang akan disampaikan. Jadi Yang Berhormat nak suruh saya buat jawapan AB. AB ini jawapan yang tak betul lah, sebab kita tengok dulu apa bil yang akan disampaikan. Sebab bil ini akan dibawa oleh PAS. Bawa dulu. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Ada belum? Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat. Yang Berhormat Pokok Sena ni bil ni. Yang Berhormat, Yang Berhormat. Yang Berhormat menteri. Belum dibawa kepada pengetahuan ahli parlimen. Yeah. Mungkin telah dihantar kepada speaker, kita tak tahu. Ini speaker tetapi persoalannya isu dia ialah penundaan kepada aktiviti. Mana dia? Yang Berhormat, mana dia? Yang Berhormat. Dok, kami tak ada. Ya, ya. Dok, Yang Berhormat, Yang Berhormat menteri. Yang Berhormat menteri, Yang Berhormat yang lain. Yang Muhammad Pokok Sena. Yang Muhammad Pokok Sena. Ya,
Talib. Yomad tak ada, Yomad. Bukut. Tak ada, tak ada. Cukuplah, cukuplah, Yomad. Tanya seperti dengan batu. Datuk Yang Dipertua, saya nak sebut. Ya, Mama, ya. Minit bersyarat, jawatan kuasa teknikal undang-undang jenayah syariah, maklum balas mesyuarat. Ini disebut bahawa mereka bersetuju. Mereka telah bersetuju bahawa semua perkara-perkara tersebut untuk dipindah. Dan kepada media kerajaan, sampai hari ini, benda yang patutnya dibawa tanggungjawab kerajaan persekutuan, tak bawa ke media kerajaan saja. Hari ini, dia dibawa, benda yang sama dibawa oleh wakil daripada Marang. Kali belakang, tanya Basri, tanya Basri. Ni, yang Muhammad, saya nak sebut kepada yang Muhammad. Mini Menteri dan UMNO takut pada MCA, takut pada Kali belakang, belakang, tanya Batu. Ini bacoy. Menteri bacoy takut pada akan. Batu, Batu setuju tak? Batu setuju. Nak buat saman pencelahan kepada Kerajaan, saman kerajaan Kelantan pun tak berani. Duduklah, duduk. Okey, okey, duduk. Yang Muhammad, duduk yang Muhammad. Ya Mamat, duduk ya Mamat. Ini dia IP saya cakap ini. Dah lah. Batu setuju dah. Ya Mamat, ya Mamat. Cukup lah. Ya Mamat. Ya Mamat, cukup. Pokok sena. Cukup lah. Pokok sena. Pokok senang, cukup lah. Ya Muhammad, saya minta Ya Muhammad duduk dan diam. Okey, bentar dah. Saya. Okey. Okey. Yeah. Ini pokok okay, senda nak jadi. Yeah. Yoma pokok senda masuk, kita jumpa hari Senin, yeah, Yomat. Okey, Yomat ya, duduk diam sekejap. Saya ada dua perkara yang saya mengambil tindakan pada pokok sena dan supaya isu ini tidak menjadi isu di luar. Yang pertamanya, tidak mengendahkan nasihat dan teguran saya supaya duduk dan diam. Ya, lama saya biarkan. Yang kedua, apabila dia mengeluarkan perkataan Menteri Bacul. Jadi saya dengar dua perbuatan ini berlengah-lengah, berdegil-degil, tidak menghormati speaker. Dan apabila speaker minta duduk diam, dia yang memak pokok sendal masih kata dia tak nak duduk diam dan dia tidak menghiraukan arahan saya. Jadi bukan kerana yang memak menteri gagal menjawab. Ini isu jelas. Dan jangan menjadi isu ini kepada masyarakat di luar. Sila yang memak menteri.